Tujuk aku. One Piece. The Brain of Genius 6 Vegapunk. Wow, itu dia. Okey, apa-apa kita makan dulu. Oh, tu dia. Ashak menyerang. Meletup. Ini sama macam angka lah. Habis. Habis. Pau tak. Sorry ya guys, makan eh. Ni baru Ashak masih kecil. Kalau dah dewasa macam mana? Stop Jinbei. Yang mati Jinbei. He's not relating to that name. Maknanya dia bukan Jinbei. Jinbei clone. Lawan. Let's go. Nak jauh sikit macam mana fight scene dekat dekat anime. Tutup. Frankie lagi lah kan. Sangat-sangat mengenali kuasa ni. That power belongs to. Smart got animation dia. Nami. Nami. Nami tak apa, jangan Robin. Robin kesayangan. Cepatlah Sanji. Lembab. Asal anime buat Sanji lambat gila bergerak. Oh, bawa nak. Oh, death penalty risk. Oh, tu dah. Langsung ke api biru. Nice. Sanji. Let's go. Let's go. Aku nak tengok fight scene ni. Aku tak boleh belau je lah bunyi dia tu. Comel gila. Piup, piup. Dia punya kasut tu. Dude, serius lah. Aku akan cakap benda ni dekat semua episode. Oh, Robin marah. Wah, Robin marah. Gigis teman tu. Tu dia, Edison dan juga Pythagoras. This have really will get stronger. Snapdragon guys. Dia guna Android. Jinbei dia guna dengan control. Spunk. Robin dah belajar Fishman Karate juga kan. Nice gila. Nice lah episode ni. Dengan bunyi efek dia bapak. Weh, layan tu. Macam movie ni. Let's go, Usopp. Ataupun mak saya panggil Usopp. And I'm playing the great Captain Usopp. Let's go, Usopp. Even though I know it's not Jinbei, I'm relaxed. Itulah. Macam Nami tadi lah kan. Walaupun tahu tu memang bukan Jinbei, tapi still lah. Belakang Usopp. Dari belakang Usopp. Usopp ni reaction. Mana Sanji? Noob tu Sanji. Slow lah. Dia buat datang. Okay, Frankie langsung campur. Alright, Nicole. A beam. Sorry lah, aku macam over sikit. Aku tengah macam tengah hype sikit lah. Ada waktu-waktu macam ni aku tengah hype. Style. Frankie walaupun tak ada kuasa siapa? Kuasa Kizaru. Macam mana diorang letak kuasa Kizaru dalam Pacific Star semua benda. Tapi still Frankie boleh buat laser power kan. Tapi itulah. Tetaplah dia belajar daripada Vegapunk kan. Style lah dia punya ni. Introduction dia. Comel. Dia datang balik. Tapi dia relax lah. Kau tak lawan dah. Lily. Tu dia Pythagoras. Akhirnya buat kemunculan di anime. Chai. Style gila. Alhamdulillah. Sorry, bukanlah dia dah pasal Sanji kena basah. Alhamdulillah. Makan. Al-Taqi. Apa Sat Sanji tadi? Tebang saya di sini, kena bully. Bila dia berlawan, dia makin banyak experience dia dapat. Comel gila Edison ni. Lapar. Yok, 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 yok. Yok keluar. Atlas pun rasa lapar.
dia tunjuk connection synchronize yang ada pada diorang semua. So kena makan Yoku. Yoku, macam mana panggil lah Jepun ni, Yoku. Tomek gila dia punya introduction. Makan tidur, makan tidur, makan tidur berak, makan tidur berak. Itulah kerja dia. Wow. Tengok dia, anime dia nice. Dia buat lagi jelas lah. Yang bila Yoku makan, semua akan rasa makan. Nutrition is talking into my brain. Sebab semua benda ni, awal-awal aku ingat dia kongsi body yang sama tau. Tapi sebenarnya diorang bukan kongsi body yang sama. Diorang berkongsi otak yang sama. Sebab otak tu mempengaruhi badan kita kan. So bukanlah maksudnya Yoku makan yang lain masuk juga makan dekat perut diorang. Tapi dia sebabkan benda tu, apa, wave tu transfer dekat otak, dekat pang rekod kat atas tu. So benda tu akan synchronize balik lah dengan semua orang. So semua orang akan rasa lapar, semua orang akan rasa energi balik lah. Kenapa aku cakap diorang tak berkongsi body yang sama? Sebab kalau diorang berkongsi body yang sama, kalau seorang sakit, semua akan rasa sakit. Kalau seorang mati, semua patutnya mati. Tapi diorang bukan berkongsi body dalam sudut macam tu, tapi lebih kepada wavelength otak diorang. Aku tak kerti lah nak explain daripada sudut scientific, tapi aku rasa korang faham lah benda tu kan. Sebab kat anime ni, aku rasa dia boleh jelaskan dengan lebih detail lah. Bukan detail, lebih obvious lah kalau nak bandingkan dekat manga kan. Sebab kita nampak daripada sudut visual semua benda tu. Sakit perut. Sakit perut. Betul lah, kat sini dia tunjuk 4 je lah. Dia tak tunjuk Shaka lagi lah maknanya. Lilith, Pythagoras, Edison, Yop, Atlas. Dia tak tunjuk nombor 6. Eat, poop, sleep day. Shaka, Shaka. Oh, tunjuk juga Shaka. Yeah. Let's go. My favorite. Shaka semak gila tu. Tengok dengan pakaian dia, semua benda. Kata nombor satu pula tu, suara pukul gila. Oh, Shaka. Ah, sedih je lah memikirkan nasib Shaka ni. Oh, kontrol kasut diorang. Style gila. Cik, Robin relax eh. Antara semua macam Robin relax eh. Cool je Robin. Relax. Tengok tu bunyi dia. Pnyek. Pnyek. Macam kasut budak tu. Aku kasut budak yang ada angin tu. Piuk, piuk, piuk. Ingat lagi dulu Lilith. Ramai gila buat teori Lilith adalah pengkhianat. Lilith adalah jahat. Sebab tu nama dia devil. Kan, cik, ramai gila orang kutuk Lilith tentu sekarang. Nah, Shaka. Wah, dia punya style. Ya, tadi tu macam comel-comel dia punya zap. Alah. Oh. Oh, kita dapat tengok ni, ancient robot, ancient robot. Ancient giant robot. Ya, nak tengok sikit macam mana color dia, macam mana rupa dia. Smart doh animation dia orang. Serius aku cakap, for a weekly anime, weekly episode, One Piece is one of the best lah. Aku tak naklah claim over claim sampai cakap the best kan, tapi one of the best lah. Dia punya sekarang nampak untuk 8-hit ni pacing semua cun. Coloring cun, animation cun, music semua, oh mantap lah. Pasal lain-lain tu, pasal filler semua, memang aku takkan complain. You guys know me, aku memang dah anggap anime ni sebagai entertainment only. Aku tak macam orang luar negara sibuk nak cakap pasal fakta lah, confirmation lah benda. Ini anime je kot, berapa lah nak buang masa. Tak payah fikir-fikir pasal benda tu. Layan je. Vega Jones. Macam mana ni? Ya Allah Luffy, Allah, Allah. Allah Luffy. There was an advanced kingdom like 8-9. No way! Bapak nice gila cara introduction dia. Wow, nice gila. Tu dia. The ancient giant robot. It's not hollow hollow. It's made of iron. Wow. Ui. Ui, best gila tu animation tu. The cover, apa, ambil shot by shot. Focus itu. Ah, siapa tak tengok anime baru gila sih. Wah. What a view. We need this as a wallpaper. Wah, cantik tu view dekat sini. Coloring ni semua. Oh! Wallpaper confirm. Nice episode.